kopi lah saja. Cuba cari lah si Deca lu. Ini yang repek nak. Yang sebelah situ sebelah. Kau pernah makan dah lagi? Eh, lupa ya. Makan lah tadi. Serius? Kau cek sepatu bawah kau. Tanggung. Rogok lu, rogok saya dah duduk senang tu lah. Rogok. Rogok lu juang tu lah. Teteh. Jom. Kamu nak apa lu? Jongkok lah, jongkok. Ujuang. Eh, teteh, tanggung teh. Jongkok aja tu. Jongkok biasa lah. Jongkok lah. Relax teteh.